Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Murid-murid sihat? Cikgu harap murid-murid sihat hendaknya. Murid-murid ingat cikgu lagi tak? Cikgu Muhammad Syafiq bin Roslan dari Sekolah Kebangsaan Taman Sungai Besi Indah, Selangor. Baiklah, pada hari ini kita akan belajar tajuk pecahan operasi darab tahun 5. Murid-murid akan dapat mendarab pecahan bagi dua nombor melibatkan nombor bulat, pecahan wajar dan nombor bercampur. Murid-murid hendaklah bersedia dengan buku teks matematik tahun 5, buku cacatan serta alat tulis. Jom mula murid-murid. Pertama sekali, marilah kita bersama-sama ingat semula tentang tajuk pecahan yang sudah kita belajar dahulu. Murid-murid ingat lagi tak tentang nombor bulat, pecahan wajar, pecahan tak wajar dan nombor bercampur? Jom kita ulang kaji semula. Seterusnya, kita ingat tak lagi apa itu pecahan wajar? Baiklah, pecahan wajar merupakan pengangka lebih kecil daripada penyebut. Sebagai contoh, nombor pecahan wajar adalah seperti 1/2, 1/3, 3/5, dan sebagainya. Asal nombor pengangka lebih kecil daripada nombor penyebut. Pada paparan ini, 1/3 merupakan nombor pecahan. Murid-murid masih ingat tak lagi yang mana satu pengangka dan yang mana satu penyebut? Sekarang, pengangka merupakan nombor 1 yang berada di atas tu dan nombor 3 merupakan penyebut. Senang kan? Bagus. Cuba murid-murid lihat gambar rajah pecahan yang cikgu sediakan bagi nombor pecahan 1/3. 1 merupakan kawasan yang berlorek dan 3 merupakan bahagian yang ada. Jadi, apabila 1/3, ia menggambarkan satu kawasan berlorek daripada 3 bahagian. Seterusnya, pecahan tak wajar. Jika tadi kita belajar tentang pecahan wajar, di mana pengangka lebih kecil daripada penyebut. Sekarang, apabila pengangka lebih besar daripada penyebut, kita panggil pecahan tak wajar. Cuba murid-murid lihat paparan ini. 5/4 merupakan nombor pecahan tak wajar. Jadi, macam mana kita nak menggambarkan gambar rajah ini? Mula-mula, kita kena buat 4 bahagian dahulu. Kenapa 4 ya murid-murid? Kan 4 tu penyebut. Maka, 4lah bahagian yang ada. Kemudian, mari kita lorekkan pecahan 5 bahagian. 1, 2, 3, 4. Apa? Tak cukup tempat untuk melorek lagi? Sabar. Jika tak cukup, kita tambahlah lagi 4 bahagian. Jom sambung melorek. 5. Kan dah cukup kan? Murid-murid nampak tak? Sekarang kita ada 2 gambar rajah. Maka inilah gambar rajah untuk pecahan 5/4. Sekarang nombor bercampur pula. 1, 1/2. Jom kita menggambarkan gambar rajah tersebut. Ada sebelihat paparan ini. ada satu pecahan lengkap, satu pecahan 1/2. Ini merupakan nombor bercampur. Tapi, murid-murid kena ingat, ada perkaitan antara pecahan tak wajar dan nombor bercampur. Apa perkaitannya ya, murid-murid? Perkaitannya adalah nombor pecahan tak wajar apabila dibahagikan, ia akan jadi nombor bercampur. Dan apabila nombor bercampur didarab dan ditambah, ia akan jadi pecahan tak wajar. Sabar, nanti cikgu akan terangkan dalam latihan ya. Seperti mana yang cikgu bagi tahu tadi, hari ini kita akan belajar darab pecahan. Sekarang, murid-murid kena tumpukan perhatian terhadap apa yang cikgu ingin sampaikan. Jangan main-main ya. Pertama, kita akan belajar darab nombor bulat dengan pecahan wajar. 1 darab 1/2. Baiklah, jalan penyelesaian yang pertama, kita hendaklah menukarkan nombor bulat terlebih dahulu ke dalam pecahan. Kita akan dapat 2/2. Apabila dah dapat 2/2, kita boleh mulalah mendarab 2/2 darab 1/2. 2 darab 1 sama dengan 2. Kemudian, 2 darab 2 sama dengan 4. Jawapan kita adalah 2/4. Tapi, murid-murid kena ingat, 2/4 boleh dipermudahkan. Ingat tak macam mana kita nak permudahkan? Ya, kita kena bahagikan nombor pecahan tersebut. Jom kita bahagi nombor itu dengan nombor 2. 2 bahagi 2 sama dengan 1. 4 bahagi 2 sama dengan 2. Jawapan akhir kita adalah 1/2. Sekarang, penyelesaian kedua pula. Jom kita menggunakan gambar rajah. Pertama sekali, kita lukiskan 1 segi 4. Kemudian, kita loretkan seluruh segi 4 yang merupakan nombor 1 tadi. Kemudian, kita bahagikan segi 4 tadi kepada 2 bahagian sama besar secara mencancang. Selepas itu, murid-murid bolehlah meloretkan 1 bahagian bagi mewakili pecahan 1/2. Sekarang, jom kita kenal pasti di mana kawasan yang berlorek yang bertindih. Di sini, terdapat satu kawasan berlorek yang bertindih ya murid-murid. Maka jawapannya adalah 1/2. Senangkan murid-murid? Seterusnya, kita akan melibatkan darab pecahan wajar dengan pecahan wajar pula. 1/3 darab 1/2. Sekarang, kita lihat pada paparan ini. 1 darab 1 sama dengan 1. Kemudian, 3 darab 2 sama dengan 6. Maka, jawapannya adalah 1/6. Murid-murid mesti ingat lagi kan cara ini? Penyelesaian kedua pula. Sekarang, mari kita lukis 1 segi 4 pula. Mari kita membahagikan segi 4 ini kepada 3 bahagian sama besar secara mencancang. Seterusnya, kita loretkan 1 bahagian sahaja daripada 3 bahagian tersebut. Ia menunjukkan pecahan 1/3. Mari kita membahagikan segi 4 ini kepada 2 bahagian sama besar secara mengufuk pula. dan kita loretkan satu bahagian pula bagi mewakili pecahan 1/2. Jom kita kenal pasti di mana kawasan berlorek yang bertindih ya. Ah, tu cikgu nampak dah tu. Ada satu kawasan berlorek yang bertindih. Maka jawapan bagi soalan 1/3 darab 1/2 adalah 1/6. Nak soalan lagi tak murid-murid? Apa? Nak? Wah, wah, wah. Ni mesti dah mula faham macam mana nak darab pecahan kan? Baiklah, sekarang 1/3 darab 3/4. Soalan ini melibatkan nombor bercampur dan pecahan wajar. Apa? Murid-murid rasa susah? Lah, cikgu kan ada. Cikgu pasti bantu murid-murid. Langkah pertama, kita tukarkan dahulu pecahan nombor bercampur kepada pecahan tak wajar. Macam mana nak buat? Ha, senang je lah. Okey, 1/3 tambah 1. Meh, cikgu ulang sekali lagi. 1/3 tambah 1. Alah, kamu ikut saja arah lawan jam. Pasti kamu akan ingat sampai bila-bila. Tapi ingat, kena mula dengan nombor bulat tau. Sekarang, kita dapat 4/3. Mari kita susun dalam ayat matematik. 4/3 darab 3/4. Jadi, bolehlah kita mendarab pengangka dengan pengangka, penyebut dengan penyebut. 4/3 sama dengan 12. 3/4 sama dengan 12. Jawapan kita adalah 12/12. Macam mana pula dah ni? Tiba-tiba pula jawapan dia 12/12. Sabar ya murid-murid. Apabila pengangka dan penyebut mempunyai nombor yang sama, maka ia merupakan pecahan yang lengkap. Ia adalah 1. Sebagai contoh lain, 2/2, 3/3, 4/4. Tak kiralah nombor apa pun. Asal pengangka dan penyebut nombornya sama. Ia adalah 1. Baiklah, jom kita lihat penyelesaian kedua pula. Kali ini, kita kena lukis 2 segi 4. Yelah, kan pecahan kita 1/3 kan? Baiklah, kedua-dua segi 4 ini kita bahagikan kepada 3 bahagian sama besar secara mencancang. Yang pertama, 1/2/3. Yang kedua, 1/2/3. Segi 4 yang pertama, kita loretkan semua bahagian. Kenapa semua? Kan 1. Bila 1 ni, ia merupakan pecahan yang lengkap. Segi 4 kedua pula, kita loretkan satu bahagian saja secara mencancang. Nah, sekarang kita kena membahagikan 4 bahagian secara mengufuk. Kedua-dua segi 4 itu. 1, 2, 3, 4. Jadi, dua-dua segi 4 dah ada 4 bahagian pula. Sekarang, nak buat apa lagi? Apa lagi? Loretkanlah pula 3 bahagian bagi setiap segi 4 secara mengufuk. 1, 2, 3. Siap. Tak susah kan murid-murid? Jom kita kira kawasan berlorek yang bertindih pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 dan 12. Dah ada 12 kawasan berlorek daripada berapa bahagian ni ya? Mestilah 12. Maka jawapan kita adalah 12/12 sama juga dengan 1. Cikgu harap dengan beberapa contoh yang cikgu terangkan kepada kamu tadi, ia sedikit sebanyak dapat memberi pengetahuan yang berguna kepada kamu dalam darab pecahan. Kita telah belajar macam mana hendak darab pecahan bagi dua nombor yang melibatkan nombor bulat, pecahan wajar dan nombor bercampur. Cikgu rasa kamu pun dah cukup mahir dah kan? Bolehlah cikgu akhiri sesi pembelajaran cikgu pada hari ini. Sabar, sabar. Belum habis lagi lah. Cikgu tak beri lagi latihan pengukuhan kepada kamu. Ha, sekarang cuba jawab soalan cikgu. 3/1, 1/4. Sekarang, kamu bolehlah memilih langkah penyelesaian yang kamu hendak buat. Cikgu akan berikan sedikit masa kepada kamu untuk menjawabnya. Baiklah, mari kita semak jawapan bersama-sama. 3/1, 1/4. Pertama sekali, kita jadikan nombor bercampur kepada pecahan tak wajar. Macam mana nak buat? Senang je kan murid-murid? 1/4 tambah 1. Jawapannya adalah 5/4. Dalam ayat matematik, kita sekarang 3/5/4 sama dengan berapa ya? Nah, jom kita mula mendarab. Sekarang, bolehlah kita darab. 3 dengan 5 sama dengan 15. Maka, jawapan kita adalah 15/4. Ha, sabar. Ini belum jawapan akhir kita, okey? 15/4 ini adalah pecahan tak wajar. Maka, kita bolehlah tukarkan kepada nombor bercampur. Macam mana nak buat? Senang saja. Kita bahagikan 15 dengan 4. Jadinya, 4/3 sama dengan 12. 15 tolak 12 akan dapat baki 3. Maka, jawapan akhir kita adalah 3/4. Soalan kedua pula. 1/4 darab 1/3. Boleh jawab tak ni? Mesti boleh punya kan? Ha, jom mula menjawab. Jawab sama-sama dengan cikgu, okey? Langkah pertama. Macam biasalah murid-murid. Itu kan nombor bercampur. Jadi, nak buat apa lagi kan? Kita tukarkan kepada pecahan tak wajar. 1/1 tambah 4. Sama dengan 5/4. Lagi satu pecahan. 1/1 tambah 3. Sama dengan 4/3. Sekarang, ayat matematik bagi soalan ini menjadi 5/4 darab 4/3. Jom, kita mendarab murid-murid. 5/4 sama dengan 20. 4/3 sama dengan 12. Jawapan akhir kita adalah 20/12. Ini merupakan pecahan tak wajar kan murid-murid? Jadi, macam mana kita nak jadikan ia nombor bercampur? Baiklah, langkah satu, kita boleh melakukan proses membahagi iaitu 20 bahagi 12. Apabila kita melakukan dalam bentuk lazim, 12 darab 1 sama dengan 12. Kita letakkan 12 di bawah nombor 20. 20 tolak 12 sama dengan 8. Jadi, pecahan nombor bercampur kita adalah 1, 8/12. Kita baca ikut arah jam bermula dengan nombor 1. Jom baca sekali lagi. 1, 8/12. Tapi ingat, 8/12 tu boleh dipermudahkan. Nombor 8 dan 12 ada dalam sifir apa ya? Ya, betul. Ada dalam sifir 2 dan sifir 4. Jadi, cikgu nak pilih sifir yang mana ni? Baiklah, nasihat cikgu, pilihlah sifir yang lebih besar, iaitu sifir 4, supaya murid-murid akan dapat pecahan paling termudah. Jadi, dalam sifir 4, 4 darab berapa dapat 8? Ya, tepat sekali. 4 darab 2 dapat 8. Dan 4 darab berapa dapat 12? Wah, makin hebat anak murid cikgu ni. Betul lah tu. 4 darab 3 sama dengan 12. Maka, jawapan akhir kita adalah 1, 2/3. Apabila kita dapat jawapan dalam pecahan tak wajar, 20/12 tadi, kita sebenarnya boleh dapat jawapan dengan melukis. Jom, cuba jom. Baiklah, bahagikan segi 4 kepada 12 bahagian sama besar. Kemudian, kita loretkan 20 bahagian berlorek. Alamak, hanya boleh lorek 12 bahagian sahaja ini. Sabar, kita buatlah satu lagi segi 4 yang mempunyai 12 bahagian. Jadi, loretkan lagi 8 bahagian pada segi 4 kedua. Cukupkan murid-murid. Jadi, satu pecahan yang lengkap dipanggil apa ya murid-murid? Ya, tepat sekali. Dipanggil 1. Pecahan 1 lagi adalah 8/12. Dan apabila dipermudahkannya, ia akan jadi 2/3. Jadi, jawapannya adalah 1, 2/3. Cikgu harap dengan pembelajaran pada hari ini, ia sedikit sebanyak dapat memberi pengetahuan yang berguna kepada kamu dalam darab pecahan semasa di dalam kelas nanti. Kita telah belajar macam mana hendak darab pecahan, nombor bulat darab pecahan wajar, nombor bulat darab nombor bercampur, pecahan wajar darab nombor bercampur, pecahan wajar darab pecahan wajar, dan akhir sekali nombor bercampur darab nombor bercampur. Cikgu rasa kamu sudah memahami bagaimana untuk menyelesaikan soalan-soalan tersebut. Cikgu harap dengan penerangan sebentar tadi dapat memantapkan kemahiran murid-murid dalam darab pecahan. Gunalah ilmu ini sebaik mungkin ya. Sebarkanlah supaya ilmu yang tidak seberapa ini dapat dimanfaatkan oleh semua anak didik cikgu yang cikgu sayangi. Jumpa lagi. Bye.